Okey, kita berada dekat Uptown Damansara dan kita nak tengok makan apa. Kita decide nak makan Yong Tau Fu, paling sedap sekali, gerai Hakka. Gerai nombor 1033. Pelbagai jenis Yong Tau Fu disediakan dekat sini lah. Ini paling sedap sekali lah kat KL. Mau garing baru sedap. Eh, garingnya. Garing. Yang cicong fan itu. Cicong fan. Satu. Kuah asing ya? Boleh kuah asing. Berapa ringgit? 12.8. Okey. Kita kasih ini makanan sedap. Mana boleh, ni lah best kak kan, ni lah baru sedap. Cuba je lah. Okay. Ha? Cuba lah saya tu. Okay. Itu dia cicong fan famous. Oh, terbaik. Okay, thank you. Ini makan Nikita saja. Yeah, sedap kan? Okay, thank you. Okay, itu dia cincang fan. Dia kata jangan campur semua sekali, rasa sekali dengan kicap baru layan. Gerai makanan Uptown 1033 cincang fan terbaik. Sekarang nak order air.